Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Syukri B. Ramli, Menteri Besar Perlis, ingin mengucapkan selamat menyambut ulang tahun ke-15 Penubuhan Perbadanan Pengurusan Sisa Pepeja dan Pembersihan Awam SWCOP. Jutaan terima kasih dan tahniah saya ucapkan kepada semua warga kerja SWCOP yang sentiasa komited dalam melaksanakan tugas bagi menjaga kebersihan dan kesejahteraan negeri Perlis. Semoga SWCOP terus maju sebagai sebuah agensi peneraju kebersihan negara dalam memberikan perkhidmatan yang berkualiti kepada masyarakat demi generasi akan datang serta menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang bersih, indah dan sejahtera.